Lelaki warga emas meninggal dunia selepas merempuh dua kenderaan serta dua pam petrol di sebuah stesen minyak di Teluk Gedung Indah di Klang pada Jumaat selepas dipercayai mengalami serangan jantung ketika memandu. Ketua Polis Daerah Klang Selatan, Assistant Commissioner Cha Hung Fong berkata, lelaki warga tempatan berusia 60 tahun yang memandu kenderaan pacuan empat roda itu disahkan meninggal dunia di tempat kejadian pada 9.25 pagi. Menurutnya, sebelum kejadian, mangsa yang bekerja sebagai penyelia tapak pembinaan berhenti di persimpangan lampu isyarat. Bagaimanapun, secara tiba-tiba dia dipercayai diserang penyakit jantung dan menyebabkannya terpijak pedal minyak lalu bergerak terus ke arah stesen minyak sebelum merempuh sebuah kereta dan motosikal. Pemandu kereta dan motosikal tidak mengalami kecederaan kerana sempat mengelak.